Perkasa sistem pembangunan hoki akar umbi jika mahu melihat peningkatan mutu dan kualiti pemain-pemain kebangsaan pada masa akan datang. Demikian pandangan bekas pemain kebangsaan Datuk Minawan Nawawi yang mahu sekolah-sekolah sukan, negeri dan kebangsaan bertindak sebagai kilang utama melahirkan lebih ramai pemain berkualiti. Menurut Datuk Mirnawan, hanya menerusi perancangan teliti, spesifik dan efektif bermula daripada peringkat sekolah dapat membentuk satu ekosistem yang mantap dalam melahirkan ramai pemain berkaliber. So, jadi di sini sebenarnya kilang kita untuk melahirkan pemain-pemain kebangsaan yang boleh beraksi dengan cemerlang di arena antarabangsa. So kita kena lihat semula dan saya mengharapkan semua pemegang taruh yang terlibat harus memainkan peranan yang penting. Bukan saja kita hanya mengharapkan Konfederasi Hoki Malaysia tetapi Persatuan Hoki Negeri, sekolah-sekolah sukan negeri dan sekolah-sekolah sukan negara semua harus memainkan peranan kerana kita tahu apa yang kita ada di pasukan kebangsaan adalah end product of our system. Kegagalan pasukan hoki negara untuk layak ke Olimpik Tokyo 2020 bukanlah suatu pengakhiran tetapi perlu dijadikan iktibar. Beliau turut menyambut baik pembaharuan Konfederasi Hoki Malaysia dalam membuat tawaran terbuka bagi posisi jurulatih kebangsaan. Melalui kaedah berkenaan, badan induk itu akan mempunyai lebih banyak pilihan jurulatih kebangsaan sama ada dari dalam atau luar negara.